Contohnya masalah isu rumah, sikit saya nak tambah. Rumah semakin melambung-lambung naik harga. Kalau orang macam saya tak mampu tau beli rumah harga lebih daripada 500,000. Mungkin orang yang kaya mampu, saya tak mampu. Golongan marhain macam saya tak mampu. Bila saya tak mampu, jadi macam mana saya nak buat? Developer dengan bank kaya raya, bang. Betul tak developer kaya raya? Saya nak tanya, sebenarnya yang menjadikan bank dengan developer kaya siapa? Kita. Kita pilih rumah, kita buat loan bank, release the loan, duit pergi kepada pemaju, kita dapat rumah. Yang menanggung rumah tu sampai kiamat kita. Bukan bank. Bukan developer. Jadi, siapa lebih power? Buyer. Kita. Pembeli lagi besar. Tapi hari ini, pembeli dipergunakan. Pembeli kena nampak seperti meminta-minta. Kita yang nampak seperti meminta-minta sedekah kepada bank dan juga developer. Sebenarnya, saya pernah memperjuangkan isu ini. Kenapa harga rumah nak semakin melambung-lambung? Siapa yang mengawal harga rumah ni? Kalau tuan-tuan bayangkan, kalau rumah, katakanlah, saya ambil satu contoh, rumah harga RM300,000. Loan lulus. Loan lulus atas nama saya. Betul? Duit akan pergi pada pemaju. Okey, saya minta jangan pergi kepada pemaju dulu. Hold the money. Sebab apa? Saya yakin rumah tu bila siap mesti ada kerosakan. Rosak sikit, rosak sini, rosak-rosak. Kadang-kadang rosak sampai RM20,000, RM30,000. Kalau rumah banglo tu kan rosak sampai RM100,000. Paip tersumbat, kena pecahkan balik. Biasa kita dengar kan? Okey. Kalau kita tahankan duit tu, undertaking lah. Kita minta lawyer, kita hold the money. Dan lawyer tu pun dilantik oleh kita. Bukan dilantik oleh bank, bukan dilantik oleh pemaju. Kita lantik. Sebab kalau lawyer dilantik oleh bank dengan developer, kita takut ada korang. Kita lantik. Duit hold. Setelah saya tengok rumah ni, saya rasa okey, baru duit tu dilepaskan kepada pemaju atas persetujuan saya. Bank dengan developer kata tak boleh. Dia kata Yusof Azmi gila. Kalau RM300,000 ni kata bagi kepada pembeli, pembeli joli macam mana? Saya nak tanya tuan-tuan. Yang menanggung loan 25 tahun ni siapa? Saya kan? Kalau sekiranya yang tak bayar, bank tanggung kan developer tanggung? Saya juga yang kena blacklist. Kalau saya tak bayar bank, siapa yang kena bankrupt? Saya juga. Kalau saya nak guna duit tu, saya punya pasal lah. Tapi takkan saya nak guna duit tu, saya ni memang nak beli rumah. Saya cuma suruh lawyer tahan duit tu sehingga saya pastikan keadaan tu semua okey, baru duit dilepaskan kepada pemaju. Berapa banyak pemaju yang lari meninggalkan kita? Berapa banyak? Ribuan kes kat Malaysia, loan dah approve, pemaju lari, bank suruh kita tanggung. Boleh tak hari ni saya saja nak test contoh kita ramai-ramai tak payah bayar loan bank? Contoh, boleh? Marah tak bank? Marah. Jadi kami juga marah. Jadi jangan buat begitu pada kita. Baru-baru ni ada satu kes 2.7 juta. Hakim, 2.7 juta kes yang bangunan nak kena lelong. Yang kita pergi baru-baru. 2.6 juta. Datuk dah 10 tahun bayar hutang bank. Kawan tu banjir di Kelantan, rumahnya bangunan dia. Tak mampu bayar tapi dia tetap berusaha nak bayar. 10 tahun dia bayar. 3 bulan dia tak bayar, bank tarik nak lelong. Adakah ada sifat keperimanusiaan di situ? Kalau zaman dulu tuan-tuan, yang menjaga semua vocational bank dan Islamic banking yang ada di Malaysia ni adalah bank negara. Tapi sekarang sudah terbalik. Bank negara terpaksa dengar cakap semua bank. Saya bukan nak marah, bukan saya, sebab tu saya cakap. Saya beritahu dengan pemimpin negara, saya tidak melawan kerajaan. Saya nak membetulkan orang yang duduk di situ. Sedangkan sebab satu pegawai merosakkan segala organisasi. Tuan-tuan tahu tak berapa ramai orang, bukan saja masyarakat Melayu, orang bukan Islam, Cina, India pun rumah kena ambil, kena lelong. Boleh tak hari ini kalau kita buat bank Sayyidina Uthman bin Affan? Boleh. Bukan saya nak cerita benda-benda yang macam ni. Bank kena ingat yang dia perlukan kita. Developer kena ingat yang kaya raya yang pakai Bentley segala bagai kat luar tu, dia perlukan kita. Tanpa pengguna di Malaysia, siapa mereka? Kalau pemimpin kepada negara kita adalah kita. Betul? Kitalah pemimpin sebenarnya. Jadi bantu kita.
Jangan menyusahkan kita. Yang membuatkan tuan-tuan saya terpaksa pergi dengan sahabat-sahabat saya yang lain, minta rujukan daripada ustaz-ustaz hebat macam mana cara saya rujuk dengan saya belajar undang-undang. Sebab apa tuan-tuan? Saya dah hilang arah bila melihat keadaan yang saya tak boleh nak cerita kat sini. Cukup dahsyat. Setiap daripada jabatan-jabatan tu dia ada picture-picture yang berbeza. Ada 1,000 perception kalau tuan-tuan tengok. Amat menimbulkan keraguan pada